Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Menurut Ismail Sabri Yaakob, sejajar dengan aspirasi keluarga Malaysianya, tiada pihak akan tertinggal. Tetapi, dalam konsep keluarga Malaysianya, semua anggota keluarga tidak menerima layanan yang seimbang dan sama. Dalam keluarga Malaysianya, ada anak kesayangan, ada anak angkat, ada anak tiri dan anak yang telah dibuang. Pada 5 hari bulan April, beliau mengumumkan bahawa penjabat awam grade 56 dan ke bawah serta penjawat awam yang bersara akan menerima bantuan khas kewangan Aidilfitri masing-masing sebanyak RM500 dan juga RM250. Bayaran akan dibuat pada 25 hari bulan April. Tetapi ramai orang tertanya, bagaimana pula dengan kumpulan B40? Tidakkah mereka layak mendapat bantuan kewangan? Ismail kata yang pemberian ini adalah bagi menghargai jasa dan pengorbanan penjawat awam dalam mengalas tanggungjawab menyampaikan perkhidmatan kepada keluarga Malaysia. Jadi, Ismail anggap yang orang lain dalam pihak swasta atau orang biasa juga tidak bersikap bertanggungjawab dan tidak buat sama pengorbanan ke? Pendapatnya salah. Ismail juga berkata yang bonus raya diberi kerana keprihatinan kerajaan dalam membantu penjawat awam membuat perancangan awal dan persiapan bagi menyambut hari raya. Jadi, adakah ini bermakna yang kerajaan tak peduli tentang rakyat yang bukan penjawat awam? Ini sikap pemimpin yang tidak bertanggungjawab. Secara keseluruhannya, lebih daripada 2 juta penjawat awam dan pesara akan menikmati manfaat ini. Ini akan menelan belanja pembayar cukai beberapa bilion ringgit ya. Dari mana Ismail nak dapat duit ni? Berikut adalah keadaan global semasa ni. Kemelesetan di seluruh dunia, kos krisis hidup, kenaikan kos makanan. Akibat dari perang di Ukraine akan lama-kelamaan muncul di seluruh dunia termasuk di Malaysia apabila harga gandum meningkat, harga minyak makan yang sunflower akan naik dan juga harga petrol akan naik lagi. Pandemik coronavirus membuat keadaan lebih teruk. Orang ramai jadi penganggur. Syarikat berhenti berdagang. Sempadan ditutup dan perniagaan yang bergantung kepada perdagangan pelancong terjejas. Pada tahap yang lain, pelabur asing lebih suka melabur di negara-negara jiran. Dan jika itu tidak cukup buruk, banjir telah menjunam ramai orang ke dalam kesengsaraan. Memberi bantuan untuk penjawat awam sahaja tidak kelihatan adil. Semasa pandemik, kaki tangan kerajaan masih bekerja dan tidak perlu bimbang tentang pendapatan bulanan mereka. Mereka tidak kehilangan pekerjaan mereka atau terpaksa melalui furlough. Tidak seperti di sektor swasta di mana ramai pekerja mengalami kemunduran dan kerugian yang besar. Di sektor swasta, banyak pencari nafkah kehilangan pekerjaan apabila syarikat terpaksa berhenti berdagang. Pekerja terpaksa menerima gaji yang lebih rendah. Ramai orang terpaksa bekerja dalam mungkin 2 atau 3 pekerjaan untuk terus hidup. Jadi apakah justifikasi atau pembenaran untuk menawarkan penjawat awam bonus raya ini? Mereka dan ahli-ahli politik, mereka iaitu penjawat awam dan ahli-ahli politik tidak menderita seperti orang yang lain. Kabinet kembung kita ni menikmati pelbagai faedah. Perkhidmatan awam kami yang terlalu besar
lebih dari 1.5 juta orang. Bukankah pesara menerima pencen? Sekiranya ada bantuan yang perlu dikeluarkan, penerima yang logik mestilah kumpulan B40. Mereka sangat memerlukan bantuan. Apakah rasional di sebalik pembayaran ini? Kerana hutang negara kita adalah sebanyak RM1 trilion. Bagaimanakah Zafrul Abdul Aziz akan mencari berbilion ringgit untuk bonus ni? Adakah ia terpaksa meminjam lebih banyak wang? Dan ini tentu meningkatkan beban hutang kita. Memberi label ini sebagai bantuan Aidilfitri atau bonus khas untuk raya kelihatan seolah-olah hanya masyarakat tertentu saja yang dibantu. Malaysia adalah masyarakat berbilang agama dan pelbagai budaya. Sekiranya bantuan bonus raya akan diberikan, mengapa tidak beri untuk Tahun Baru Cina, Deepavali, Christmas, Gawai dan perayaan khas yang lain? Ismail kata keprihatinan kerajaan untuk membantu penjawat awam membuat perancangan awal dan persiapan bagi menyambut hari raya. Jadi, perancang dan persiapan bagi bangsa yang lain yang nak menyambut hari kerajaan mereka, tidakkah ini dipertimbangkan? Ismail menyatakan bahawa beliau mahu mengiktiraf perkhidmatan dan pengorbanan kakitangan awam dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab mereka semasa tempoh yang mencabar ini. Dia seolah-olah mencadangkan bahawa penjawat awam adalah satu-satunya yang menyumbang dan membuat pengorbanan. Kenapa dia mengasingkan rakyat yang lain? Semua rakyat Malaysia membuat pengorbanan yang besar. Ramai yang tidak meminta pengiktirafan tetapi sukarela perkhidmatan mereka. Yang lain bertindak kerana mereka ingin membantu orang yang memerlukan pertolongan. Ismail patut bagi ganjaran pada mereka. Wang bonus raya adalah dari pembayar cukai yang digunakan untuk membiayai bantuan ini. Kenapa kaki tangan awam tidak boleh hidup seperti kebanyakan orang lain? Apa yang buatkan mereka begitu istimewa, begitu special? Kami juga membayar cukai. Kami lebih suka wang itu digunakan untuk orang yang lebih berhak menerima bantuan. Ini kemudian menimbulkan persoalan mengenai prestasi kaki tangan awam. Pada satu masa, kami diberi mesej seperti prestasi pekerja dan indeks prestasi utama. Adakah raya bonus ini tambahan kepada bonus prestasi biasa seorang penjawat awam? Itu kami nak tahu. Memberi wang raya apabila seluruh penduduk juga dalam keadaan menderita adalah tindakan yang tidak bertanggungjawab. Ada pelajar yang tidak dapat membeli komputer riba untuk kerja universiti mereka. Ramai juga orang bergantung pada orang yang mereka tidak kenali untuk makanan dan keperluan lain. Orang-orang ini layak mendapat bantuan dan bukan penjawat awam. Ramai rakyat Malaysia mempunyai pengalaman mengerikan oleh penjawat awam yang prestasinya amat teruk. Mempunyai badan perkhidmatan penjawat awam yang terlalu besar tidak membantu kerana ia adalah kualiti dan bukan kuantiti penjawat awam yang penting. Sekarang ni adalah masa untuk mengecilkan perkhidmatan awam dan buang dari kerja mereka yang tidak buat kerja atau deadwood. Mereka yang buang masa hingga mereka bersara atau time wasters or paper pushers. Hanya pilih penjawat awam yang prestasi tinggi. Wang tidak boleh dibazirkan hanya untuk mengumpul undi. Adalah jelas bahawa bonus raya ni tidak ada kaitan dengan memberi ganjaran kepada penjawat awam untuk perkhidmatan yang mereka sumbang. PRU 15 menghampiri dan kepada ramai orang, bonus raya ini sebagai rasuah untuk memotivasi penjawat awam yang membentuk sebahagian besar bank undi parti iaitu vote bank untuk terus mengundi
Parti Ismail Sabri. Memberi bantuan raya adalah seperti slogan banduan Najib Abdul Razak. I help you, you help me. Saya bantu anda, anda bantu saya. Tiada justifikasi untuk bonus raya ini untuk membantu kaki tangan kerajaan. Wang pembayar cukai harus digunakan untuk membantu B40 dan bukan penjawat awam. Ismail patut fikir tentang mereka yang sudah ketinggalan dan yang ia lupa dalam keluarga Malaysianya. Ia tidak sikap bertanggungjawab. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.